air serta pertukaran Kerajaan Negeri di Selangor menyebabkan projek loji rawatan air Langat 2 dan sistem agihan LRAL2 ditangguhkan beberapa kali. Pada masa yang sama, jelas Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Seri SK Devamani, ia turut berpunca daripada kesukaran dalam mendapatkan kelulusan daripada pihak berkuasa tempatan seperti permit pengeluaran hasil hutan atau batuan selain kebenaran merancang. Pada asalnya, projek loji rawatan air Langat 2 dan sistem agihan LRAL2 yang bermula pada tahun 2008 ya, atau 2008 dijadualkan untuk siap sepenuhnya pada tahun 2014. Walau bagaimanapun, disebabkan isu penstrukturan air serta pertukaran kerajaan negeri, projek ini telah ditangguhkan beberapa kali. Penangguhan projek sebelum ini telah menyebabkan kelulusan yang telah diperoleh sebelum ini perlu dikemukakan semula disebabkan penukaran dasar, syarat-syarat dan kepegawaian. Beliau menjawab soalan Senator Datuk Megat Zulkarnain Omardin mengenai status LRAL2 dan sebab ia masih tergendala. Pelaksanaan LRAL2 terbagi kepada tiga fasa. Fasa pertama yang dijangka siap tahun ini meliputi pembinaan loji rawatan air LRA yang akan membekalkan bekalan air sebanyak 565 juta liter sehari ke kolam air Hulu Langat. Fasa kedua pula dijangka siap pada tahun 2020 meliputi komponen-komponen penyaluran bekalan air ke bahagian utara dan barat Lembah Klang. Manakala fasa ketiga dijangka siap pada tahun 2022 meliputi kemudahan rawatan enap cemar.